Salam sejahtera. Kita ingin mengucapkan tahniah syabas atas kemenangan Anwar Ibrahim ini. Saya boleh kata Anwar Ibrahim telah mengalahkan Mahathir Muhammad, Ismail Sabri Yaakob, Muhyiddin Yassin, bahkan termasuk Najib Tun Razak. Anwar Ibrahim mengalahkan empat sosok peribadi Perdana Menteri Malaysia sebelum beliau. Ini apabila seorang pemimpin Islam telah mengatakan Anwar mempunyai pendirian terhormat yang gagal dilakukan pemimpin Islam lain. Sejak Perdana Menteri Datu Sri Anwar Ibrahim secara terbuka mendedahkan kepada dunia mengenai pertemuannya dengan pemimpin Hamas Ismail Haniyeh ia mendapat perhatian masyarakat antarabangsa termasuk negara-negara pro-Israel ketika sesi persidangan antarabangsa mengenai masa depan Asia ke-29 persidangan Nikkei di Tokyo semalam, Anwar dihujani pertanyaan, mengapa beliau melakukan pertemuan tersebut dengan Hamas? Dalam persidangan itu, Anwar secara tegas mengatakan, pertemuan itu bukan satu kesalahan, malah beliau berani mengakui, pemimpin Hamas adalah rakannya. Ucapan Anwar tersebut meluas menarik perhatian banyak pihak termasuk Mufti Perlis Datuk Muhammad Asri Zainul Abidin. Muhammad Asri yang lebih dikenali sebagai Dr Mazza berkata, apa yang dilakukan oleh Perdana Menteri Malaysia ini sebenarnya telah merentasi kepentingan politik dirinya. Satu pendirian terhormat yang gagal diambil oleh pemimpin-pemimpin muslim yang lain tulis beliau. Semoga Allah memberikan kekuatan kepada beliau dan mengukuhkan langkah-langkah beliau titipnya dalam satu hantaran di Facebook. Malaysia adalah antara negara lantang mengutuk kekejaman Zionis dan menyokong usaha ke arah penubuhan negara Palestin yang merdeka dan berdaulat. Saudara-saudara sekalian, dengan pengakuan daripada Dr. Mazza, mufti Perlis ini, maka terbukti Anwar Ibrahim jauh melebihi, jauh meninggalkan kekuatan bahkan keberanian pemimpin-pemimpin Islam yang lain termasuklah Tun Mahathir Muhammad. Meskipun Tun Mahathir Muhammad telah menjadi Perdana Menteri sebanyak dua kali selama 22 tahun, tetapi beliau Uh, menurut penganalisis ini beliau kata eh uh, Mahathir tidak dapat menandingi kehebatan Anwar dari segi memperjuangkan Islam di antara bangsa. Ini buktinya mudah apabila Anwar Ibrahim telah disenaraikan antara 10 pemimpin terbaik atau pemimpin Islam terbaik di dunia dan yang paling berpengaruh. Ini uh, hanya dicapai de, uh, diiktiraf kepada Anwar Ibrahim. Pemimpin Islam yang lain tidak pernah diberikan pengiktirafan sedemikian rupa. Jadi kita nak ucapkan tahniah syabas kepada Anwar Ibrahim. Tapi itulah kadang-kadang kita pun hairan. Hairanlah kan masih ramai lagi yang mencerca Anwar Ibrahim dengan pelbagai cercaan yang tak baik. Ada yang kata tidak memperjuangkan Islam. Walhal Anwar Ibrahim sendiri telah diakui dunia dan telah diakui juga oleh mufti Perlis ini sebagai mempunyai pendirian terhormat yang gagal dilakukan pemimpin Islam lain. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa share video ini. Tinggalkan komen anda. Kita jumpa lagi. Salam sejahtera. Ini berita paling teruk dan paling buruk malang yang diterima oleh Perikatan Nasional. Menurut UMNO, sudah ada tanda-tanda Perikatan Nasional nak melingkup. Kenyataan Mursidul Ampas untuk meletakkan calon di kesemua kerusi milik ahli bersatu yang berpaling tada memberi petanda Perikatan Nasional bakal melingkup. Seperti yang saya sudah katakan dalam analisis saya semalam, saya kata selepas pengumuman oleh Mursidul Ampas itu Iaitu mereka bersedia untuk meletakkan calon di enam kawasan ahli parlimen yang berpaling tada Saya kata itu petanda bahawa PAS sudah tidak lagi meyakini kekuatan Bersatu Hal ini kerana Bersatu telah kalah di PRK uh, Kuala Kubu Bahru, Baru baru-baru ini Ada yang kata kalau calon PAS yang mungkin diletakkan di sana Besar kemungkinan mereka akan menang Perikatan akan menang. Ditambah pula, ramai yang berpendapat dan bersetuju bahwa kekuatan sebenar Perikatan Nasional bukan pada bersatu, tetapi pada pas-pas memiliki akar umbi jentera yang kuat. Berbanding dengan parti bersatu, mereka tidak mempunyai akar umbi yang kuat. Bahkan, jentera mereka adalah jentera yang amat lemah menurut. para nation. Oleh sebab itulah ramai yang menganggap PAS sudah tidak meyakini bersatu lagi. Hal yang kedua ialah PAS mungkin dapat menghidu betapa lemahnya kepimpinan dalam Parti Bersatu. Betapa lemahnya pengawalan oleh Parti Bersatu terhadap ahli-ahlinya sehingga dapat dilihat sekarang ada masalah dalaman berlaku dalam Parti Bersatu dan melalui ada yang uh, berpaling tadah itu menunjukkan tidak dapat dikawal ahli-ahlinya. Pengarah komunikasi AMNO Datuk Lokman Nur Adam berkata, apabila seorang mursyidul PAS bersuara, ia menandakan pemimpin tertinggi parti itu tidak lagi menghormati rakan gabungan mereka. Apabila Lokman Nur Adam mengatakan seperti ini, mereka uh, mereka atau netizen pengikut Lokman Adam ada yang menulis komen kata mereka Biasalah pas itu memang macam tu kata mereka suka bermain kayu tiga Suka bermain dua kolam katanya Ini apabila UMNO sendiri telah pun berpengalaman Telah pun terkena oleh pas semasa dalam mufakat nasional Menurut Lokman, ia secara tidak langsung memberi isyarat bahawa suara bersatu tidak lagi laku dalam perikatan nasional. Kita lihat bersatu sudah hilang, taring. Akibat daripada pelbagai perkara yang menyebabkan PAS sendiri tidak menghormati kepimpinan bersatu perikatan nasional. Terlebih dahulu, saya nak beri peringatan kepada bersatu. Bila Mursidul Ampas ini mula buka mulut, ini bermakna suara bersatu dah tak laku lagi. Inilah gambaran jelas bibit awal kehancuran Perikatan Nasional di mana suara Mursidul Ampas mendahului pengerusi Perikatan Nasional yaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin katanya dalam ulasan terbaru menulis video di Facebook. Ini benar. Kata penganalisis politik benar karena Perikatan Nasional pengerusinya ialah Tan Sri Muhyiddin Yassin. Sepatutnya Peletakan calon di kerusi yang akan kosong nanti bukan ditentukan oleh Mursidul Ampas, tetapi akan diumumkan oleh Pengerusi Perikatan Nasional. Buat apa lagi Muhyiddin sebagai Pengerusi Perikatan Nasional kalau pengumumannya dibuat pula oleh Mursidul Ampas? Lebih baik Mursidul Ampas itu yang menjadi Pengerusi Perikatan Nasional, jadi. Ada kebenaran apabila Lokman kata suara bersatu sudah tidak laku lagi di perikatan nasional. Terdahulu PAS menyatakan kesediaannya untuk meletakkan calon di tujuh kerusi milik Bersatu sekiranya pilihan raya kecil PRK diadakan di kerusi berkenaan ekoran tindakan ahli parti itu menyokong menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri mengulas lanjut. Lokman kata Kenyataan tersebut menandakan bahawa parti itu tamak haloba. Beliau berpendapat PAS tidak lagi meyakini rakan gabungannya mampu memberi saingan hebat kepada kerajaan perpaduan jika pilihan raya kecil diadakan di kerusi berkenaan. Ini jelas menunjukkan PAS dah tak hormat bersatu. Malulah Din kata Lokman takkanlah nak biarkan semua kerusi yang sebelum ini dimiliki bersatu tiba-tiba semua pas nak bertanding dia nak rampas semua bayangkan betapa tamak halobanya pas ini ini bermaksud bersatu ini pun sudah tidak diyakini boleh memberi cabaran kepada barisan nasional ataupun kepada kerajaan perpaduan di kerusi-kerusi yang telah mereka menangi sebelum ini saya juga rasa cukup hairan kenapa kenyataan ini dikeluarkan oleh seorang yang begitu tinggi pangkatnya dalam pas Jarang Mursidal Ampas keluarkan kenyataan penting seperti ini kecuali sudah berbincang dengan Presiden PAS itu sendiri. Ini tanda-tanda tak lama lagi perikatan nasional lingkup ujarnya. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda untuk isu kali ini. Selamat petang, salam Jitra. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazli Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, Hari ini kita digemparkan dengan pendedahan luar biasa yang berlaku di mahkamah. Sehingga ada netizen yang mula bertanya-tanya, benarkah Najib patut dipenjara atau patutkah Najib dibebaskan saja? Dan ada juga yang bertanya, dengan pendedahan dan juga pembongkaran di mahkamah kali ini, adakah ini bukti bahawa Najib sebenarnya tidak bersalah dan hanya ada konspirasi? Ini apabila peguam bela kata kes 1 MDB ia atau ini bukan tanda tangan Najib. Jadi kalau bukan tanda tangan Najib, siapa punya tanda tangan? Siapa yang mewakili tanda tangan Najib? Ini memang membuatkan kita terfikir pelbagai perkara. Pasukan pembelaan Najib Razak berhujah bukan tanda tangan bekas perdana menteri itu yang tertera pada lima resolusi pekeliling DCR pengarah untuk 1MDB mendapatkan pinjaman Amerika Syarikat dolar 975 juta daripada Dutech Bank AG. Bagaimanapun, pegawai penyiasat SPRM Nur Aida Arifin tidak bersetuju dan mengulangi bahawa Tanda tangan pada lima dokumen bertarikh 2014 itu sepadan dengan tanda tangan Najib. Peguam Najib Wan Az Wan Aiman Wan Fakrudin dan saksi ke-49 pihak pendakwaan berhujah secara lisan semasa perbicaraan kes salah guna kuasa dan pengubahan wang haram Wan MDB berjumlah 2.27 bilion ringgit hari ini terhadap bekas Perdana Menteri itu. Dua hujah yang bercanggah itu mengenai tanda tangan pada lima dokumen yang dikaitkan dengan pertuduhan salah guna kuasa keempat terhadap Najib. Pertuduhan keempat yang merupakan sebahagian daripada empat dakwaan salah guna kuasa dan 21 pertuduhan penggubahan wang haram menuduh Najib menggunakan kedudukan badan awamnya ketika itu untuk mendapat suapan berjumlah 44 juta 570,920 ringgit dan 70 sen. Dokumen yang dimaksudkan itu dikaitkan dengan Najib yang didakwa. Menyalahgunakan kuasanya untuk membolehkan cabang tenagawan MTB memperoleh pinjaman Amerika Syarikat dolar 975 juta itu. Semasa prosiding hari ini di hadapan hakim perbicaraan Colin Lawrence Sequeira, Wan Azwan Azwan sedang membandingkan tanda tangan pada lima dokumen itu berbanding dokumen lain yang mengandungi tanda tangan Najib yang disahkan. Semasa membentangkan lima dokumen itu di mahkamah, peguam bela itu berhujah. Tanda tangan padanya tidak sepadan dengan tanda tangan Najib sendiri melihat tanda tangan pada dokumen di itu. Walaupun Nur Aida bersetuju terdapat sedikit perbezaan untuk garisan pada lima dokumen itu, dia mengulangi bahawa ia memang milik Najib. Dia memberi keterangan ini kerana siasatannya menunjukkan bekas ketua pegawai eksekutif 1MDB Muhammad Hazim Abdul Rahman memberitahunya semasa siasatan bahawa ahli perniagaan yang dikehendaki Low Teck Jo atau Jolo membawa dokumen tersebut kepada Najib untuk ditandatangani oleh Perdana Menteri ketika itu. Pegawai penyiasat SPRM berkenaan juga tidak bersetuju dengan dakwaan peguam bela bahawa lembaga pengarauan MDB telah dikelirukan oleh tanda tangan Najib yang didakwa palsu untuk mempercayai bahawa Perdana Menteri ketika itu meluluskan transaksi terbabit. Bagaimanapun, Nuraida bersetuju dengan Wan Azwan bahawa 5 DCR itu adalah bukti dokumentari utama dalam kes salah guna kuasa terhadap Najib, bekas pengurusi lembaga penasihat 1MDB. 1MDB telah meminta pinjaman AS 975 juta untuk membeli balik saham syarikat pelaburan Malaysia itu dalam Abar Investment PJS pada 2014. Perbicaraan di hadapan Hakim Sekera bersambung pada hari Isnin minggu depan. Najib dibicarakan atas empat pertuduhan salah guna kuasa dan 21 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan dana RM2.27 bilion daripada 1MDB. Bagi empat pertuduhan salah guna kuasa, bekas Perdana Menteri itu didakwa melakukan kesalahan itu di Am Islamic Bank. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi.